Assalamualaikum dan salam sejahtera para pelajar sekalian. Bersama-sama saya Cikgu Juliana Baharudin pada hari ini untuk mengupas dan membincangkan salah satu topik dalam mata pelajaran sains tingkatan 3 iaitu topik daripada bab 2 respirasi. Dalam slot ini kita akan bincangkan tentang pertukaran gas dalam tumbuhan. Cikgu harap Para pelajar semua sudah pun bersedia dengan pen dan buku nota masing-masing untuk kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini. Untuk standard pembelajaran kita pada hari ini, cikgu harap pada akhir pengajaran nanti, pelajar-pelajar akan dapat menerangkan mekanisme pertukaran gas dalam tumbuhan. Berkomunikasi bagi mewajarkan kepentingan persekitaran yang tidak tercemar untuk tumbesaran dan kemandirian tumbuhan. Mari kita lihat mekanisme pertukaran gas dalam tumbuhan. Terdapat dua gas yang akan terlibat dalam pertukaran gas dalam tumbuhan iaitu yang pertama gas oksigen dan yang kedua gas karbon dioksida Proses respirasi dalam tumbuhan berlaku sepanjang masa iaitu pada waktu siang dan juga pada waktu malam. Ini melibatkan pengambilan oksigen dan penyingkiran karbon dioksida. Selain daripada proses respirasi, tumbuhan juga melakukan satu lagi proses iaitu proses fotosintesis Namun, proses fotosintesis hanya berlaku pada waktu siang dan proses ini melibatkan pengambilan karbon dioksida serta penyingkiran oksigen. Untuk mekanisme pertukaran gas dalam tumbuhan, kita lihat bagaimana pertukaran gas boleh berlaku Pertukaran gas ini boleh berlaku melalui tiga struktur tumbuhan yang berikut. Iaitu yang pertama, liang stoma pada daun, liang lentisel pada batang dan akhir sekali permukaan akar rambut pada bahagian akar tumbuhan. Pertukaran gas akan berlaku secara resapan ringkas mengikut kecerunan kepekatan gas apabila terdapat perbezaan kepekatan gas dalam dua kawasan yang berbeza iaitu bergerak daripada kawasan yang berkepekatan tinggi ke kawasan yang berkepekatan rendah. Bagaimana proses resapan karbon dioksida ini boleh berlaku? Mari kita lihat bagaimana proses ini berlaku. Yang pertama, Semasa respirasi, tumbuhan akan menggunakan gas oksigen. Gas oksigen ini adalah gas yang akan dihasilkan melalui proses fotosintesis. Selain daripada menghasilkan tenaga, proses respirasi juga akan menghasilkan karbon dioksida sebagai bahan buangan. Hal ini akan menyebabkan kepekatan karbon dioksida di dalam daun menjadi lebih tinggi berbanding kepekatan karbon dioksida di dalam udara ataupun dalam atmosfera. Perbezaan kepekatan ini akan menyebabkan karbon dioksida meresap daripada atmosfera masuk ke liang stoma melalui proses resapan. Baiklah para pelajar, Jom kita cuba satu eksperimen ringkas yang kita boleh lakukan di rumah. Macam mana kita nak lakukan eksperimen ini? Baik, cuba pelajar ambil sehelai daun hijau yang segar. Tumbuhan akan melakukan proses pertukaran gas dengan persekitaran melalui daun, batang dan akar. Apabila sehelai daun segar tadi kita masukkan ke dalam air yang mendidih, kita akan dapat perhatikan terdapat gelembung-gelembung gas yang terbebas dari bahagian bawah daun. Gelembung-gelembung gas ataupun gelembung udara tadi adalah gas karbon dioksida iaitu hasil sampingan ataupun bahan buangan daripada proses res respirasi yang akan dibebaskan melalui liang stoma pada daun. Sekarang, kita cuba untuk kenali liang stoma dan juga sel pengawal yang ada pada tumbuhan. Stomata dibina daripada dua sel pengawal yang berbentuk seperti kekacang. Stoma adalah satu liang seni yang terdapat banyak pada daun dan juga batang tumbuhan. Liang-liang stoma ini lebih banyak terdapat pada bahagian bawah daun bagi mengelakkan transpirasi yang berlebihan. Tumbuhan turut melakukan beberapa pengubahsuaian untuk mengelakkan transpirasi yang berlebihan. Contohnya dengan mempunyai daun yang sedikit. Apabila tumbuhan mempunyai daun yang sedikit, maka bilangan liang-liang stoma juga menjadi sedikit. Selain itu, tumbuhan juga menggulungkan daunnya. Contohnya, pokok pisang. Pokok pisang akan menggulungkan daun yang muda bagi mengelakkan daripada liang stoma terbuka dan membebaskan wap uh, air ke persekitaran. Selain itu, ada juga daun yang mempunyai bulu, contohnya daun lalang, untuk mengelakkan transpirasi yang berlebihan. Akhir sekali, ada juga pokok yang mempunyai daun yang berkutikel tebal, contohnya seperti pokok mangga. Saiz bukaan stoma ini akan dikawal oleh sepasang sel pengawal yang terdapat pada bahagian kiri dan kanan yang akan menyempadani liang stoma. Sel pengawal ini mengandungi kloroplas dan apabila mengandungi kloroplas, Maknanya, sel pengawal turut menjalankan proses fotosintesis. Kandungan glukosa hasil daripada proses fotosintesis tersebut akan mempengaruhi bukaan dan penutupan stoma. Kita akan bincangkan bagaimana ini berlaku sekejap lagi. Kenapa perlu ada liang stoma pada tumbuhan? Sebenarnya, ada beberapa kepentingan liang stoma pada tumbuhan. Yang pertama ialah liang stoma akan mengawal atur kemasukan gas karbon dioksida dan juga kehilangan wap air daripada daun. Selain itu, liang stoma juga akan membenarkan pertukaran gas oksigen dan gas karbon dioksida untuk masuk dan juga keluar daripada daun semasa proses respirasi. Akhir sekali, liang stoma juga akan membenarkan kemasukan karbon dioksida iaitu bahan mentah yang diperlukan untuk proses fotosintesis daripada udara ataupun atmosfera dan seterusnya mengeluarkan hasil fotosintesis iaitu oksigen ke atmosfera. mari kita dalami mekanisme pembukaan dan juga penutupan liang stoma. Apa yang berlaku sebenarnya para pelajar apabila terdapat cahaya sel pengawal berfotosintesis untuk menghasilkan gula ataupun glukosa kepekatan glukosa dalam sel pengawal tadi akan meningkat dan menyebabkan air meresap masuk ke dalam sel pengawal secara osmosis. Sel pengawal kemudian akan menjadi segah dan membengkok menyebabkan liang stoma terbuka. Manakala, pada waktu malam pula ataupun pada hari yang panas, air akan meresap keluar daripada sel pengawal secara osmosis. Resapan keluar air ini akan menyebabkan sel pengawal menjadi flasid dan menjadi lurus ataupun tegak. Ini akan menyebabkan liang stoma akan tertutup. Baiklah para pelajar, bagi lebih memahami proses yang berlaku, mari kita lihat keratan rentas liang stoma. Di sini cikgu kongsikan dua gambar rajah liang stoma iaitu daripada pandangan atas dan juga secara keratan rentas. Jika pelajar perhatikan daripada pandangan atas, liang stoma ini dibina oleh dua sel pengawal yang berbentuk seperti kekacang dan berwarna hijau. Kenapa kita warnakan warna hijau? Kerana sel pengawal ini mengandungi kloroplas. Pada tengah-tengah bahagian tersebut, pelajar boleh lihat satu bukaan yang berwarna putih iaitu liang stoma. Pada sel pengawal terdapat, terdapat nukleus dan juga uh, kloroplas bagi membolehkan uh, sel pengawal ini menjalankan proses fotosintesis. Ia dilingkungi oleh sel epidermis daun dan dinding sel pengawal di sebelah dalam adalah lebih tebal berbanding dinding di sebelah luar. Seterusnya kita lihat keratan rentas sel pengawal. Okey, jika kita potong sel pengawal, ini yang dapat kita lihat. Baiklah para pelajar, kita pergi kepada pelajaran kita yang seterusnya. Mari kita bincangkan bukaan dan penutupan stoma dengan lebih terperinci. Penutupan dan pembukaan liang stoma akan dipengaruhi oleh kesegahan sel-sel pengawal. Ingat, kesegahan sel-sel pengawal. Apa yang berlaku ialah dinding di sebelah dalam sel pengawal yang menghadap liang stoma adalah lebih tebal dan lebih kenyal berbanding dinding di sebelah luar apabila berlaku perubahan kepada kesegahan sel pengawal, bahagian dinding sel pengawal yang nipis akan mudah tertarik dan mudah mengubah bentuk sel pengawal sama ada untuk menjadi lurus ataupun melengkung. Perubahan ini akan mengubah liang stoma untuk terbuka atau tertutup. Apabila terdapat cahaya, tumbuhan akan melakukan proses fotosintesis. Hasil daripada proses fotosintesis adalah glukosa. Jadi, kepekatan glukosa di dalam sel pengawal akan bertambah dan menyebabkan air daripada sel sekeliling meresap masuk ke dalam sel pengawal secara osmosis dan sel pengawal tadi akan menjadi segah. Dalam keadaan segah sel pengawal akan menjadi melengkung dan liang stoma akan terbuka pada waktu yang terdapat cahaya matahari. Pada waktu malam pula ataupun pada hari yang panas, air akan meresap keluar daripada sel pengawal secara osmosis dan sel pengawal akan menjadi flasid, lembik dan melurus. Apabila sel pengawal ini melurus, ini akan menyebabkan liang stoma menjadi tertutup. Baiklah para pelajar, sekarang kita lihat pula aktiviti-aktiviti manusia yang akan memberi kesan buruk kepada tumbuhan. Antara aktiviti tersebut adalah gas berasid dalam udara setengah-setengah kilang akan membebaskan gas berasid seperti gas sulfur dioksida dan juga nitrogen oksida yang akan boleh menyebabkan terbentuknya hujan asid apabila kedua-dua gas ini larut di dalam air. Seterusnya, fenomena ini akan menurunkan pH tanah dan akan membunuh bakteria pengurai di dalam tanah. Hal ini akan mengurangkan kandungan mineral dan akan menjadikan tanah tidak subur dan pertumbuhan pokok akan terganggu. Seterusnya adalah jerebu, habuk dan debu. Daripada mana jerebu, habuk dan debu ini datang? Antara sumbernya adalah kenderaan bermotor dan juga kilang yang akan membebaskan asap jelaga dan juga debu selain daripada menyebabkan jerebu bahan-bahan tadi juga akan terampai di dalam udara dan akhirnya terkena pada permukaan daun dan menghalang tumbuhan daripada melakukan fotosintesis ia juga akan menghalang pertukaran gas dengan persekitaran seterusnya aktiviti perlombongan dan juga penebangan hutan Kedua-dua aktiviti manusia ini akan menyebabkan lapisan tanah yang subur musnah. Hakisan tanah berlaku dan larut resap mineral dari daratan ke sungai. Akibatnya, garam mineral dalam tanah akan hilang dan tanah akan menjadi tidak subur yang akhirnya akan mempengaruhi tumbesaran tumbuhan. Baiklah para pelajar, berikut akan kita bincangkan antara empat langkah bagi mencegah pencemaran yang boleh kita lakukan untuk mengurangkan kesan ke atas pertumbuhan tumbuhan. Langkah yang pertama adalah dengan menghadkan bilangan kenderaan bermotor. Yang kedua adalah kita boleh menggalakkan penggunaan sumber alternatif bagi menggantikan bahan api fosil antaranya dengan menggunakan tenaga biojisim geotermal tenaga solar dan lain-lain lagi untuk mengurangkan pencemaran udara selain itu kerajaan juga perlu mengharamkan pembakaran terbuka dan mengenakan denda yang berat kepada individu yang melakukan pembakaran terbuka. Akhir sekali ialah penggunaan teknologi. Antara teknologi yang boleh kita gunakan adalah dengan memasang pengubah bermakin pada kenderaan bermotor dan juga cerobong asap kilang bagi kita mengubah asap yang kotor kepada asap yang lebih bersih dan mesra alam. Baiklah para pelajar sekalian, kita telah pun sampai ke hujung perbincangan kita pada hari ini. Sebagai kesimpulannya, untuk pelajaran kita pada hari ini, cikgu sangat berharap agar semua pelajar telah pun dapat memahami dan seterusnya akan dapat menerangkan mekanisme pertukaran gas dalam tumbuhan yang berlaku melalui liang stoma dan seterusnya berkomunikasi bagi mewajarkan kepentingan persekitaran yang tidak tercemar untuk tumbesaran dan kemandirian tumbuhan. Pelajar-pelajar juga cikgu harapkan dapat menyenaraikan aktiviti-aktiviti manusia yang memberi kesan buruk kepada tumbuh-tumbuhan dan langkah untuk melakukan pencegahan pencemaran ini. Pelajar-pelajar perlulah boleh menyenaraikan langkah-langkah pencegahan pencemaran bagi mengurangkan kesan ke atas pertumbuhan tumbuhan. Baiklah pelajar, sekian saja pertemuan kita pada kali ini. Cikgu berharap semoga kita akan berjumpa lagi dalam pelajaran yang akan datang. Cikgu ucapkan selamat belajar.